Hai, jumpa lagi Masak Apa Kita. Kali ini saya nak buat ayam tandoori. Style Masak Apa Kita. Okey, ayam seekor potong 4. Ini sepatutnya buah lemon, tapi buah lemon tak ada. Saya pakai limau kasturi 2 biji. Yogurt 1 cawan. Yogurt kosong . Pewarna merah. Daun ketumbar. Jintan putih setengah sudu besar, jintan manis setengah sudu besar, serbuk cili setengah sudu besar, serbuk ketumbar setengah sudu besar, lada sulah setengah sudu besar, serbuk kunyit setengah sudu besar, sos tiram 2 sudu besar, buah pelaga 4 biji. Daun ketumbar sudah tadi kan, sebab banyak sangat, banyak nak ingat. Okey, daun ketumbar. Margarin 1.5 sudu besar. Bawang 2 biji. Yang tu besar, saya dah cakap 2 biji sebab besar sangat. Halia 2-3 inci. Bawang putih 17. Okey, bahan-bahan ni semua kita kisar kecuali ayam. Okey, dan pewarna. Kita masuk dalam blender. Okey. Halia, bawang putih, bawang. Lada sulah. Serbuk kunyit. Serbuk ketumbar. Serbuk cili. Jintan manis, jintan putih, sos tiram, buah pelaga, margarin. Daun ketumbar. Yogurt. Air asam. Pewarna kita buat kemudian. Okey, kita kisar halus semua tu . Dah kisar semua bahan-bahan tadi, kita terus letak kat dalam ayam. Okey. Kita letak pewarna, pewarna merah. Okey, kita kacau. Ratakan. Tangan bercuci. Kalau anda suka warna lagi, tambah warna lagi. Okey. Ada benda lupa. Sekejap . Okey, garam secukup rasa. Main-main garam tak ada. Mericik. Okey. Masuk kat dalam, perap dia selama 5 jam. Masuk kat dalam foil paper. Okey. Okey,
kita perak kat dalam foil paper. Sebenarnya nak perak kat dalam tupperware ke, nak perak dalam mana pun, dalam plastik pun boleh. Okey. Merah, merah dia ikut pada yang anda nak. Okey. Perak 5 jam. Tapi kalau nak makan sangat 2 jam pun boleh. Okey. Okey, saya nak letak ni sikit. Olive oil. Okey, kita tutup. Kita perapkan dia. Okey. 5 jam. Kalau nak makan sangat sejam 2 jam pun dah boleh dah. Okey. Okey, selepas 3 jam saya perap 3 jam . Okey. Dia saya tak bakar tapi saya goreng. Saya goreng sahaja. Kalau anda nak bakar boleh. Nak bakar boleh, nak goreng boleh. Okey, jom kita goreng. Pakai api perlahan . Api perlahan. Okey, jom kita masuk. Okey, biarkan dia masak. Jadi tunggu balik. Okey. Tengah menggoreng lagi. Nampak tebal sikit ayam tu, dia lambat sikit masak. Okey. Jadi kita jumpa. Okey, kita balik kembali. Dah garing. Okey, dah masak ayam tandoori style masak kepita. Selamat mencuba ya resipi daripada masak kepita ayam tandoori. Sebarang komen, sila komen di bawah. Dah, jumpa lagi dengan resipi. Assalamualaikum.